Majlis mengucapkan banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Ali Rastam Rastam, iaitu Ketua Menteri Melaka, dan rombongan ke Bukit Pulau sekarang ni. Terima kasih Datuk kerana sempat datang ke tempat kami. Dan sekali lagi selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf dari batin. Kampung kami sendiri. Sekian, terima kasih.